Nasrul Tujuh diteruskan dengan laporan kita langsung dari Sabah. Hendra Rais telah bersedia dengan laporan penuh di Kota Kinabalu. Silakan. Terima kasih Nazri di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia agenda pendidikan terus menjadi fokus utama kerajaan negeri dalam membangunkan modal insan negara khususnya di Sabah. Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman berkata, pencapaian cemerlang bidang pendidikan mengalami perubahan ketara dalam memastikan pendidikan anak-anak di negeri ini terjamin. Menurut Tan Sri Musa, ini terbukti menerusi hasil maklumat dan tinjauan beliau sendiri menerusi siri lawatan ke seluruh pelosok negeri ini. Jelasnya peruntukan besar kerajaan terhadap kemudahan pendidikan di Sabah banyak membantu mengubah lanskap pembangunan modal insan dan mutu pendidikan negeri ini yang tidak terhad kepada kawasan bandar atau luar bandar. Ini berikutan peruntukan khas bagi memastikan semua sekolah kayu dan lama di Sabah dibangunkan semula untuk memberi keselesaan kepada pelajar dan guru di pedalaman Sabah. Tan Sri Musa Hajaman berucap demikian dalam majlis perasmian Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bandau Kota Marudu di Kota Marudu yang disempurnakan Perdana Menteri Datuk Sri Panglima Najib Tun Razak. Terdahulu Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazir Khalid dalam majlis yang sama berkata SMK Bandau merupakan sekolah transformasi pendidikan nasional sejak dua tahun lalu dan merupakan antara 219 sekolah menengah di Sabah daripada 1,291 sekolah di Sabah termasuk 1,072 sekolah rendah. Katanya Kerajaan Persekutuan memperuntukkan RM1 bilion ringgit bagi membaiki sekolah-sekolah lama dan usang khususnya di luar bandar di Sabah dengan bangunan batu selain peruntukan RM1.4 bilion ringgit untuk 56 buah sekolah di Sabah. Untuk rekod Sabah kini mempunyai 40,000 guru yang mengajar di sekolah menengah dan sekolah rendah. Peruntukan tambahan RM1 juta ringgit bagi melengkapi fasiliti Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bandau yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Najib Tun Razak akan melonjakkan lagi akademik dan kokurikulum sekolah luar bandar di Sabah. Ketika ditemui RTM, pengetua SMK Bandau Halim Bidin melahirkan penghargaan atas peruntukan tambahan itu. Sebagai pengetua di sekolah ini, ini adalah satu pengumuman yang amat bermakna bagi kami. Pertama sekali, sebagai contoh kita tidak mempunyai dewan besar sebelum ini dan bila pengumuman ini diberikan oleh Perdana Menteri tadi, ini merupakan satu itu bentuk anugerah baru kepada kami khususnya dan kepada anak-anak di sekolah ini. Sebagai seorang salah seorang guru daripada sekolah ini saya rasa sangat berbesar hati dan berbangga dan sangat bersyukurlah kepada Perdana Menteri kita kerana telah memberikan kita dewan dan juga makmal komputer. Jadi sudah tentu ini akan memberikan uh, banyak kegunaan kepada semua warga Mandau untuk uh, memastikan uh, pencapaian akademik terus uh, meningkat. Sementara itu pelajar yang ditemui turut gembira dengan pengumuman itu. Saya saya rasa sangat lebih daripada saya sangat bersukacita kerana uh, sebelum ini kami sukar sedikit hendak menggunakan makmal-makmal. Oleh itu uh, dana dana yang PM berikan kepada SMK Bandau amat membantu kami dalam sisi pelajarannya. Antara kemudahan yang ditambah termasuklah makmal komputer dengan peruntukan RM100,000, kemudahan teknologi maklumat dan komunikasi RM250,000, perabot makmal RM150,000 dan RM500,000 bagi dewan terbuka dan peralatan sistem siar raya SMK Bandau. Turut diumumkan pembinaan bangunan baru SMK Marak Parak melibatkan RM35 juta dan asrama SMK Tandek RM5 juta. Pengumuman peruntukan tambahan 3 juta ringgit oleh Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Najib Tun Razak untuk pembinaan projek perumahan rakyat termiskin PPRT di Nabawan mendapat reaksi positif khususnya masyarakat di kawasan berkenaan. Para penduduk yang ditemui RTM menyebut baik pengumuman tersebut. Dengan adanya peruntukan ini, kita berharap bahawa banyak uh, penduduk Pensiangan yang mendapat rumah PPRT ataupun rumah percuma bantuan kerajaan Barisan Nasional. Terima kasih, Perdana Menteri, dan terima kasih kerajaan Barisan Nasional. Bagus, itu kerajaan yang kasih, kan? Ya. Itu apa? Uh, untuk kita rakyat senang, ya, dan ialah... untuk orang miskin. Kami sebagai wakil uh, bagi pihak masyarakat pensiangan yang diumumkan kami senang hati uh, apabila kami dengar itu peruntukan. Jadi kami memerlukan di uh, pensiangan, mungkin pensiangan itu PPRT harap dialihkan uh, kepada penama-penama yang meminta PPRT. Pekan Nabawan terletak kira-kira 175 km dari Bandaraya Kota Kinabalu. Pengumuman peruntukan 8.5 juta ringgit bagi menaik taraf pasar tamu dongongan penampang oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mendapat reaksi positif daripada masyarakat khususnya para peniaga di pasar berkenaan. Ketika ditemui RTM, para peniaga menyatakan pengumuman tersebut satu kelegaan buat mereka sekaligus menyelesaikan masalah utama yang dihadapi ketika hujan. dan semoga apa yang dia cek, apa yang telah dia katakan itu akan dilaksanakan dengan baiklah dan lebih memudahkan orang-orang di sinilah. Sebab ini tamu pun sudah berkurun lama tidak kena upgrade kan padahal nanti sudah umum begitu banyak kan peruntukan. Saya harap-haraplah cepat macam um, cepat perbaikilah ini tamu kita... Ah, ini atap dia lah, sebab dia bocor bah ini. Rasa gembira lah kalau dia ada kira bagi dana untuk membaik pulih tamu dongongon. Dong. Sebab buat masa sekarang pun kita tengok pun banyak kerusakan yang ada di sini nih. Sebab sebenarnya kalau hujan memang masalah bah sini kalau hujan. Apalagi kalau bagian belakang kan belakang sini tidak bumbung. Kalau hujan kan semua basah barang pun habis tak boleh Terima kasih banyak-banyak sebab prihatin bagi kami peruntukan baik pula kami punya apa pasar tamu di Donggongon. Terima kasih banyak-banyak. Di sini kami yang kami hadapi kadang-kadang bila hujan kan dia akan kami kena hujan juga biarpun kami ada kemah tetap juga kena hujan tempias dia sedikit panas. Pastu kadang-kadang lampu dia tiada. Para peniaga turut meminta infrastruktur dan fasiliti seperti lampu dan meja yang usang ditukar bagi memberi keselesaan kepada pengguna serta pengunjung. Pasar tamu Donggongon ini beroperasi seawal pukul 6 pagi hingga 6 petang pada Kamis dan Jumaat setiap minggu. Universiti Malaysia Sabah UMS dan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM akan menganjur lebih banyak program melalui strategi Lautan Biru Kebangsaan INBOS. Antaranya kerjasama melibatkan hospital UMS dan hospital TLDM serta penyelidikan berkaitan laut dalam pada masa hadapan. Menurut NEP Chancellor UMS Prof. Datu Dr. D. Kamarudin di Mudin, sebuah hospital UMS yang dijangka siap pada tahun 2021 dilihat dapat memperkukuh kerjasama antara kedua-dua pihak. Kami boleh uh, bekerjasama dengan pihak uh, Navy dalam melaksanakan program-program uh, tertentu uh, yang boleh memberikan faedah kepada kedua-dua pihak sama ada program yang berupa interaksi akademik ataupun mungkin perkhidmatan. Beliau memberitahu media selepas majlis perkongsian ilmu inovasi dalam penjimatan untuk organisasi bersama Panglima TLDM Laksmana Tan Sri Ahmad Kemaruzaman Haji Ahmad Badaruddin di UMS Kota Kinabalu Tambahnya, beliau berharap perubahan yang dilaksana dapat mengoptimum penggunaan sumber sedia ada melalui penaik tarafan kemudahan teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Sementara itu, Laksamana Tan Sri Ahmad yang ditemui dalam majlis sama memaklumkan antara perkara yang diberi keutamaan termasuk Perjalanan transformasi TLDM dan isu keselamatan khususnya perairan negeri ini. In terms of exercise security is very very important especially that we are here in Sabah security. And we also will be announcing that will be that we have actually going to build up our capability in Sabah, Sepanggar base by actually sending more ships. Kira-kira 200 orang terdiri daripada pelajar dan pensyarah UMS serta warga TLDM hadir dalam majlis ini. Sementara itu dalam majlis sama, Prof. Datuk Dr. Dr. D. Kamarudin memberitahu UMS bakal melancarkan aplikasi Maybank QRP berkonsepkan bayaran tanpa tunai pada 23 Januari ini. Sebagai permulaan, pembayaran menggunakan aplikasi itu akan dilaksanakan di sebuah outlet kafe sebelum diperluas ke seluruh kampus pada Jun depan. Usaha itu antara inisiatif universiti untuk memberi kemudahan kepada pelajar dan warga UMS terutama dalam pengurusan kewangan. Ini semua kita telah rancangkan daripada tahun lepas lagi. Cuma pelaksanaan itu kita akan lakukan secara berperingkat mengikut kekuatan kewangan dan juga mengikut apa tu yang yang teraturlah. Kita dah identified bahawa uh, perkhidmatan di dalam universiti ini sebenarnya boleh menggunakan cashless payment. Uh, sekarang ini pun untuk pelajar daripada negara China kita sudah menggunakan Alipay uh, since uh, Disember yang lepas lagi. Menurut Profesor Datuk Dr. D. Kamarudin, bermula tahun ini, UMS juga melaksana program Bring Your Own Device BYOD melibatkan pemberian sejumlah peruntukan kepada kaki tangan bagi pemberian peranti peribadi seperti komputer, tablet dan notebook yang digunakan dalam tugasan harian. Seterusnya, kita ikuti acara-acara yang diadakan di sekitar Sabah dalam diari hari ini. Seawal pukul 6.30 pagi tadi diadakan program Kayuhan Amal Kastam Satu Malaysia Sabah tahun 2018 di Padang Merdeka, Kota Kinabalu. Sementara ketika ini berlangsung pelaksanaan program misi masuk kampung Parlimen Tawau di Kampung Balung Kokos Tawau. Seterusnya pada pukul 9 pagi ini Majlis Pelancaran Penugasan Anggota Rela di Zon Selamat Timur Sabah Ezon di Padang Kawat Pusat Latihan Rela Negeri Sabah, Kampung Gawang Tuaran. Manakala pada pukul 10 pagi berlangsung majlis penyerahan bayaran bantuan musim tengkujuh kepada pekebun-pekebun kecil di kawasan N23 Bongawan di Dewan Masyarakat Bongawan Papar. Dan akhir sekali pada pukul 11 pagi pelancaran program promosi buah-buahan tempatan dan industri asas tani dengan pelancong dalam dan luar negeri di perkarangan pintu ketibaan penerbangan antarabangsa Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu KKIA. Paparan tadi mengakhiri ban berita dari Sabah hari ini untuk itu kembali kepada Nazri di Angkasa Puri silakan Nazri